Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat petang. So, boleh dengar ke suara saya? Boleh. Okay, Waalaikumsalam. So kita... Boleh, Vendor. Eh, boleh, Doktor. Alright. Terima kasih. So, kita nak uh, start kelas. So, nak baca doa dulu. Uh, boleh Azrul bacakan doa Azrul. Ah uh, boleh, Doktor. Um, الفاتحة الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم افتح علينا همتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا ارحم الراحمين Rabbana atina fi dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Wa alamin. Amin. Terima kasih Azrul. Okay kelas, so hari ni kita nak sambung kita punya lesson. Okay, so last three weeks saya hanya berkongsi, uh, bukan last three week, last three class okay mak ha, kelas hari Isnin dan dua kelas sebelum raya hari tu kita hanya tengok kepada recording videos saya hanya kongsi recording videos so dalam recording videos is all about all the measurement yang kita boleh buat untuk kita punya kuantitatif data okay before that kita belajar tentang a few uh, a few ways or a few uh, cara macam mana kita nak organize kita punya data sama ada kuantitatif ataupun kualitatif Okay, kita belajar tentang histogram, belajar tentang bar chart, belajar tentang ogi, belajar tentang uh, table, macam mana kita nak susun kita punya data and uh, kita fokus kepada both kualitatif dan kuantitatif data. And then kemudian uh, bila kita masuk kepada measurement of the data, dia lebih uh, fokus kepada kuantitatif data because kuantitatif data yang selalunya kita boleh uh, measure so saya share dalam video ada banyak ada 15 tak saya video berkenaan dengan all the measurement of quantitative data Okay. so i hope that all of you dah tengok habis semuanya kesemua video termasuk yang last class on monday about measurement ataupun the measures of skewness so dalam measurement uh, of the quantitative data kita ada Uh, beberapa measure, uh, beberapa measurement iaitu kita ada measure of central tendency di mana untuk measure of central tendency tu dia melibatkan pengiraan mean, median dan juga mode. Mean tu purata, median tu adalah titik tengah, mode tu adalah kekerapan. Okay so when we are talking about mode, kekerapan, uh, kekerapan maksudnya adalah berapa Uh, apa data yang kerap kita jumpa dalam data collection kita. Contohnya kalau macam kita collect data berkenaan dengan uh, amount of duit raya, okay, pura habis raya kan. Uh, sebelum tu selamat hari raya Aidilfitri, maaf Zainabatin Batin. Okey, hari ini hari raya Syawal yang ke-12. Mungkin ada masih yang mas ada yang masih beraya atau yang dah start pun buat puasa enam. Okey, so apa-apa pun stay safe. Uh, semoga sentiasa sihat. Okay, sama Malik. Kalau kita bercakap tentang mood. Okay, kalau kita bercakap tentang mood, kekerapan. Uh, let's say kita collect uh, data berkenaan dengan amount duit raya yang pelajar kelas AT110 4F dapat di, di dalam uh, waktu raya hari tu. Okay, ada yang dapat 100, ada yang dapat Seribu mungkin kan. So saya akan dapat data kalau dalam kelas kita ada katakanlah 26 orang So data yang saya akan dapat 26 orang. So awak akan bagilah amount duit raya yang awak dapat Ada yang dapat 200 ada yang dapat RM200.5, ada yang dapat 230 contohnya So the variable of our study adalah amount of duit raya. Itu variable-nya So datanya apa? Datanya adalah nilai duit raya tu berapa banyak amount tu nilai tu adalah data. Contohnya 200 setengah, 230, 100, 50 itu adalah nilai. So disebabkan dalam kelas kita ada 26 orang so data yang saya akan dapat sebanyak 26 data. Okay so dalam 26 data ni katakanlah ada 5 orang yang dapat RM250. Okay 5 orang yang dapat RM250. Maksudnya RM250 ada lima orang dapat yang paling ramai. Yang lain tu mungkin berbeza-beza. Ada yang dapat RM230, ada yang dapat RM200, ada yang dapat RM180 contohnya. Tapi dalam banyak-banyak nilai RM250 ni yang paling ramai lima orang. So itu yang kita anggap ataupun kita panggil sebagai kekerapan. Maksudnya kalau kita tanya apa dia mode untuk data kita, mode ni adalah 250. Kenapa mod dia RM250? Sebab ada lima orang yang dapat RM250 yang paling ramai. Maksudnya dalam data kita RM250 tu paling kerap berlaku. Pelajar A bagi tahu saya RM250. Kejap lagi pelajar B pun RM250. Pelajar C pun RM250 sampai lima orang. So paling kerap berlaku itu adalah mod. Selalunya mod ni ramai sangat student yang akan keliru. Bila saya tanya apa dia mod, dia akan bagi tahu lima. Lima itu adalah bilangan kekerapan dia berlaku. Tapi kita nak datanya. Apa data yang kerap berlaku tu? 250. Okay, so itu adalah untuk measure of central tendency yang pertama. And then yang kedua, kita belajar tentang measures of position ataupun location. So when we are talking about measures of position ataupun location, bila awak ditanya tentang measures of location ataupun measures of position sometimes dia tak dia tak bagi tahu apa dia measurement yang dia nak dia bagi tahu tolong kira measures of position Okay, so what do you need to know adalah that kalau kita diberitahu tentang measure of position okay, measure of position ni adalah quartile ataupun percentile Okay, kuartal kita ada tiga, kita ada first kuartal Q1, kita ada second kuartal Q2, kita ada third kuartal Q3. Okay, so boleh nampak tak saya punya screen? Nampak boleh tak? This. Nampak eh? Nampak tak? Okay. So when we are talking about kuartal, okay, measure yang pertama tadi adalah measures of central tendency so bila kita cakap tentang measures of central tendency ada tiga elemen yang pertama adalah mean okey simbolnya adalah x bar yang kedua adalah median simbol median adalah x curly dan yang ketiga adalah mode okey simbol mode apa dia macam mana simbol mode anak panah ke atas tu? Topi hat. Okay, thank you. So, ini adalah simbol mode. Alright. So, yang, yang kedua, measurement yang kedua adalah measures of position ataupun measures of location antara dua ni lah. Okay, so when we are talking about measures of position ataupun measures, measures of location, it is all about quartile. Kita ada quartile 1, kita ada first quartile Q1 kita ada second quartile Q2 di mana second quartile ni sebenarnya dia sama dengan median titik tengah dan kita ada third quartile Q3 Okay, so apa dia Q1 Q2 dan Q3 if we are talking about Q1 okay Q1 ini dia membahagi data kita kepada dua bahagian di mana Q1 duduk dekat sini di bawah Q1 ada 25% of the data dan di atas Q1 ada 75% of the data. Q1 duduk dekat sini. Okay, satu per empat daripada data. Itu ada position Q1. Maksudnya, bila kita ada value Q1, okay, 25% daripada data kita adalah di bawah less than Q1 punya value dan 75% daripada data kita adalah more than value of Q1 first quartile. Okay, so when we are talking about percentile, ada dua ada dua uh, term. Yang pertama quartile, yang kedua percentile. Okay, percentile. So, apat dengan persentil ni sebenarnya adalah benda yang sama. Cuma nya persentil ni dia persen. Bila persen maksudnya dia punya nilai adalah 100. Okay. So Q1 actually equal to 25 percentile. Persentil yang ke-25. Okay. kalau dalam data kita kita anggap data kita adalah 100%. Okey, kita ada 100 percentile. First percentile, second percentile, third percentile, fourth percentile, apa percentile yang ke-10, percentile yang ke-11. So, Q1 letaknya di percentile yang ke-25. Bermaksud di bawah Q1 kita ada 25 data. Di atas Q1 kita ada 75% daripada data. Okay, so kuatan dengan persental ni sebenarnya adalah dua benda yang sama. Cuma sebutan sahaja yang berbeza. Kalau Q1 dia adalah bersamaan dengan 25th percentile. Percentile yang ke-25. Okay. So, when we are talking about Q2. Q2 adalah second quartile dan q2 sebenarnya adalah median. So apa dia q2? Q2 position dia dekat sini, tengah-tengah. okay? So second quartile actually membahagi divide our data into 50-50. Di bawah q2 kita ada 50% daripada data kita, di atas q2 pun kita ada another 50% of our data. Okey sebab Q2 ni adalah tengah-tengah maksudnya bilangan data kurang daripada Q2 dengan bilangan data lagi besar daripada Q2 adalah sama. So Q2 in a percentile term dia dipanggil sebagai 50th percentile. Dia adalah percentile yang ke-50 titik tengah. Okey, persen adalah 100 the full one 100%. Okay, so kalau Q2 kat mana position dia? Di persental yang ke-50 kerana dia membahagi data kita sama banyak 50-50. Itu adalah second quartile dan yang ketiga adalah third quartile di mana third quartile dia membahagi data kita 3 per 4 duduknya dekat sini. Okay. So bila dia membahagi kita punya data 3 per 4 bermaksud kurang daripada third quartile kita ada 75% of the data dan above third quartile kita ada 25% of the data. Okay. Dia adalah 3 per 4 daripada data kita. Maksudnya Q3 ni di bawah Q3 kurang daripada value of Q3 kita ada 75% data dan lebih daripada value of Q3 kita ada 25% of the data. Therefore in term of percentile Q3 ni sebenarnya equal to 75 percentile. Percentile yang ke-75. Okay, dia adalah percentile yang ke-75. So first quartile Q1 second quartile Q2 and third quartile Q3 ini adalah measures of location ataupun measures of position. So sometimes so dia tak bagi tahu awak calculate first quartile. Calculate second quartile tak ada. Dia cuma bagi tahu awak Please calculate the measures of position So you sendiri yang kena tahu Measures of position tu apa dia Iaitu Q1, Q2 dan Q3 So ada formula dia Kejap lagi sambil-sambil bincang tutorial Kita akan buat sedikit revision Berkenaan dengan formula Alright Itu adalah measures yang ketiga Iaitu measures of position Ataupun measures of location Sorry measures yang kedua yang pertama tadi kita ada measures of central tendency, and then kita ada measures of position or location. yang ketiga, okay, kita ada measures of dispersion. so dispersion ni, dispersion ni adalah taburan, okay. so measures of dispersion ini adalah measurement measurement untuk mengukur untuk mengukur Kada taburan data kita. Sama ada data kita tu dia bertabur macam mana? Bertabur jauh-jauh ke? Ataupun dia uh, bertabur dekat-dekat ke? Uh, so itu adalah dengan menggunakan measures of dispersion. So di bawah measures of dispersion kita ada lima perkara. Yang pertama adalah range. Okay. Range ini macam mana nak kira awak cuma perlu ambil Data yang paling besar tolak dengan data yang paling kecil. So awak akan dapat range. Yang kedua adalah interquartile range. Okay. So interquartile range ni formula dia pun mudah. Quartile yang ketiga tolak dengan quartile yang pertama. Kita cari dulu third quartile. Kita cari apa dia first quartile. And then kita tolak. So kita dapat interquartile range. Maklumat yang ketiga under measures of dispersion adalah quartile deviation. Okay, so nak cari quartile deviation ni senang. Interquartile range bahagi dengan 2. Q3 tolak Q1 bahagi dengan 2 formula dia untuk quartile deviation. And then kita ada yang keempat kita panggil sebagai standard deviation yang ini yang popular yang biasa kita guna. Okay standard deviation ada formula dia dan yang kelima adalah variance Di mana variance adalah standard deviation kuasa 2 Standard deviation kalau untuk sampel simbol dia adalah S Untuk population simbolnya adalah sigma So variance adalah standard deviation kuasa 2 So untuk sampel dia S kuasa 2 kalau untuk population, dia sigma kuasa 2. So, semua measurement ini falls under measures of dispersion di mana kita gunakan dia untuk kita tahu kadar taburan sesuatu data. Tetapi yang popularnya adalah dua ni lah, standard deviation dan juga variance. Right, itu adalah yang ketiga. Dan yang keempat, under measurement kita ada measures of skewness. Yang ini saya baru sahaja share semalam. Okay. Measure of skewness ni kita nak tengok uh, kadar uh, skew ni dalam bahasa Melayu dia apa eh? Skewness. Skew to the right. Um, skew apa dalam bahasa Melayu? Cari jap. Sekejap eh. Saya google translate. Skew. Skew ski to the left, ski to the right. Tu maksudnya apa? Dalam bahasa Melayu kita panggil um, hmm. condong, kadar kecondongan. Okay, measure of skewness ni adalah untuk mengukur kadar kecondongan data kita. So under measure of skewness, kita ada tiga jenis distribution. Yang pertama kita ada normal distribution di mana normal distribution ni data kita bertabur secara normal. Okay, taburan dia normal. Kalau kita lukis graf pun dia sama je, kiri kanan dia sama. Okay, ada masanya kita punya data adalah skewed to the right. Maksudnya data kita banyak di sebelah kanan. Okay, banyak di sebelah kanan. Maksudnya dia skewed to the right, dia condong ke kanan. Dan ada masanya data kita skewed to the left. Ada cara lah macam mana kita nak tentukan dia skewed to the right ke, dia skewed to the left ke. Okay, so kalau dia skewed to the left, maksudnya data banyak di sebelah kiri. Okay, so dia mencondong ke kiri. Okay, dan kita ada juga belajar under measure of skewness berkenaan dengan box and whisker plot. Di mana box and whisker plot ni kita boleh lukis untuk kita tengok taburan. Measure of skewness untuk kita punya data. So ini semua ada dalam kita punya nota, saya nota yang saya share dan juga Video-video yang saya share untuk awak, so hopefully everyone dah tengok video dan kalau tak faham boleh tanya. Alright, so ini adalah soalan tutorial untuk chapter 2 yang saya kongsikan di Google Classroom. So hari ni kita akan bincang beberapa soalan untuk kita tengok macam mana kita nak cari ataupun measure kita punya data. Tetapi dalam chapter 2 punya tutorial ini, dia lebih fokus kepada uh, ungroup data. Nanti saya share tutorial yang ada grup data pula. Grup data maksudnya data tu dalam jadual. Data tu dah dikelaskan. Okay. Sekejap eh. <coughs> okay. Sorry. Alright. Tengok soalan yang pertama. The following data represent the citric acid concentration in gram per liter in various soft drink. So data-data kat bawah ni dia menunjukkan Concentration citric acid kadar kepekatan citric acid dalam beberapa air gas soft drinks. Okay So dekat sini kita ada 14 data Kalau awak kira 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 11, 12, 13, 14 Maksudnya kita ada 14 soft drink So dalam 14 soft drink ni kita catat citric acid concentration, kepekatan citric acid dalam setiap soft drink. Sekarang soalan yang pertama tanya, find the mean and mode. Okay, so kita nak cari mean. Nak cari mean untuk kita punya ungroup data, simbol mean adalah X bar. So macam mana kita nak cari mean formula untuk cari mean for ungroup data adalah awak kena summation, tambah semua data bahagi dengan bilangan data. Okay, Tambah semua data. Okay, data yang pertama, tambah data yang kedua, tambah data yang ketiga, tambah data yang keempat sampai dah data yang keempat belas. Kemudian kita bahagi dengan bilangan data. So, bilangan data ada empat belas. Bahagi dengan empat belas. Okay. So, kalau awak tambah semua data ni, awak akan dapat... Um, apa eh? 29.4. Okay, we we'll try tambah semua data awak akan dapat 29.4 bahagi dengan jumlah data 14. So apa yang awak akan dapat? Your mean is equal to 2.1. Ini adalah nilai mean we'll awak. Okay, kelas. So now soalan tanya juga mode kekerapan. So kalau awak we'll tengok dekat sini, apa data yang paling kerap berlaku? Apa data yes. yang 0. paling kerap? Yes, 0.8 Because 0.8 happen 3 times 1, 2, 3 Yang lain cuma berlaku sekali sahaja So 0.8 yang paling kerap Therefore the mode of our data is 0.8 Bukan 3 ya eh? 3 tu adalah bilangan kekerapan Kita nak data Data dia, so datanya adalah 0.8 So itu settle soalan Soalan B, dia suruh kita comment on the values of 10 in A. Suruh kita comment tentang purata dan juga mod. So awak just comment lah. Okay. The mean of the citric acid concentration in 14 soft drink is 2.1. Purata kepekatan citric acid dalam 14 air gas adalah 2.1 and the mode of the citric acid concentration in 14 soft drink is 0.8 where 3 soft drink has the same citric acid concentration okey kekerapan uh, citric acid concentration dalam 14 i guess adalah 0.8 di mana 3 S3 acid pula. 3 soft drink mempunyai kepekatan citric acid yang sama iaitu 0.8. So komen yang macam tu je lah based on value yang awak dapat. Okay soalan B. And then soalan C dia kata by comparing the mean and the mode in A determine the skewness for the above data. Okay. So soalan C ini adalah berkaitan dengan measure of skewness Okay, measure of skewness. Dia suruh kita tentukan skewness of data berdasarkan kepada nilai mean dan nilai mode. Okay, macam mana kita nak tentukan? So, kalau awak dah tengok video yang saya baru share dalam kelas hari Isnin, ada cara macam mana kita nak tentukan skewness of our data berdasarkan kepada nilai mean, mode dan median. Okay, kalau nilai mean kita sama dengan nilai median, sama dengan nilai mode, Okay. Kita punya distribution is normally distributed. Ataupun kita panggil dia sebagai normal distribution. Maksudnya dia normal. Kiri dan kanan dia sama. Okay. Kalau mean sama dengan mode sama dengan median. Ataupun mean sama dengan median. Ataupun mean sama dengan mode. Okay, cukup ada dua data, awak dah boleh tentukan sama ada dia normally distributed ataupun tidak. Kalau kita punya mean lagi besar daripada kita punya median dan juga mode, okay, mean lagi besar daripada median dan juga mode, so kita punya distribution is skewed to the right. Ataupun kita panggil dia sebagai positive skewness. Skew to the right condong ke kanan atau kita panggil condong ke kanan ni sebagai positive skewness, condong yang positif. Kalau dia positive skewness maksudnya dia punya data banyak di sebelah kanan, taburan dia lebih berat di sebelah kanan. Okey, bila mean lagi besar daripada mode dan median kalau kita punya mean lagi kecil daripada median dan juga mode Okay, lagi kecil daripada median dan juga mode So distribution kita adalah skewed to the left Condong ke kiri ataupun kita panggil sebagai negative skewness Okay, kecondongan negatif Di mana data awak berat atau banyak di sebelah kiri ke okay, berdasarkan kepada value of mean, mode dan median. So sekarang ni kalau awak tengok value of mean awak lagi besar daripada value of mode. So bila mean lagi besar daripada mode maksudnya kita punya distribution adalah skewed to the skewed to the right. Right okay mean lagi besar daripada mode so kita punya distribution adalah skewed to the right so untuk soalan C awak boleh tulis since mean lagi besar daripada mode therefore the distribution of the data is skewed to the right. Okay, condong ke sebelah kanan. So, itu berkenaan dengan skewness of the data. And then soalan minta kita cari the measures of position. Nah, inilah dia contoh dia saya bagi tahu. Dia tak suruh awak cari kuartal 1, kuartal 2, kuartal 3. Dia cakap calculate the measures of position. So bila kita nak calculate the measures of position, kita tahu kita perlu calculate 3-3 value Q1, Q2 dan Q3 So tengok eh, macam mana nak nak calculate Q1, Q2 dan Q3 Okay ke So untuk kita calculate First quartile, second quartile dan third quartile Untuk ungroup data Ungroup data ni macam ni lah Data-data yang tidak digrubkan Okey, data-data yang tidak berada dalam group Dia tak ada interval Dia cuma data-data yang dipresentkan biasa macam ni Okey, so untuk ungroup data Macam mana kita nak cari quartile Okey, macam mana kita nak cari Q1, Q2 dan Q3 Kita ada beberapa step Okey, step yang pertama You need to arrange your data in ascending order Awak kena tulis semula dan susun data awak dalam turutan menaik Maksudnya daripada yang paling kecil kepada yang paling besar. So kita tengok dekat dalam kita punya data ni yang paling kecil 0.8, 0.8 ada tiga so tulislah 0.8, 0.8, 0.8. Okey, kemudian kita ada 1.3, 1.5, okay, 1.6, 1.7, tanda sikit, 1, 2, 3 dah tiga dah, lima dah, enam dah, tujuh dah. And then kita ada satu poin sembilan. Lepas tu kita ada dua poin kosong. And then kita ada dua poin satu. Lepas tu kita ada dua poin tujuh. Okey lepas tu kita ada tiga poin lapan, tiga sembilan dan empat poin lima. Ha ni data kita. Okay, so kita dah susun data kita mengikut turutan ada 14 data. Okay, next macam mana kita nak cari first quartile, second quartile dan third quartile. Awak kena cari dulu the position of the quartile. Bukan quartile lagi, kita baru nak cari position, kedudukan dia dekat mana. So untuk kita mencari position quartile yang pertama, formulanya adalah n plus 1 divide by 4. N itu adalah bilangan data. So bilangan data kita ni ada 14. So 14 tambah dengan 1 bahagi dengan 4. Berapa? Kirakan untuk saya 14 tambah 1 bahagi dengan 4. 3.75. 3.75. Ini belum lagi Q1. Ini belum lagi first quartile. Ini baru position kedudukan dia. Apa maksud position? Maksudnya kita punya Q1 berada pada kedudukan 3.75. Data yang ke 3.75 macam mana nak tahu? Ini data pertama, ini data ini data pertama, ini data kedua, ini data ketiga, ini data keempat. Dekat mana data 3.75? Data 3.75 duduknya di antara di antara data ketiga dan data yang keempat. So macam mana kita nak cari data yang ketiga 3.75? Cara dia adalah awak ambil data yang ketiga 0.8 awak tambah dengan 0.75 ambil yang perpuluhan belakang 0.75 darabkan dengan perbezaan di antara data keempat dan data ketiga perbezaan di antara data keempat dan data ketiga maksudnya data keempat awak kena tolak dengan data yang ketiga 1.3 tolak 0.8. Cuba kirakan untuk saya dapat berapa ni? 0.8 tambah 0.5. Berapa? Kirakan semua sekali. 0.8 tambah 0.75 0.5 1.175 1.175 so inilah awak punya first quartile Okay, awak boleh check balik betul tak 1.175 ni dia duduk di antara data ketiga dan data keempat so kalau awak tengok data ketiga awak adalah 0.8 data yang keempat awak adalah 1.3 So 1.175 memanglah duduk dekat sini di antara data ketiga dan data yang keempat. Okay. Jangan ambil yang ini. Yang ini adalah position. 3.75 maksudnya data yang ketiga tambah dengan 0.75 darab dengan perbezaan data ketiga dan data keempat. Itu cara dia. Okey kita tengok again. Uh, Quartile, second quartile pula Okay Second quartile Macam mana kita nak cari position Untuk second quartile Adalah formula dia N plus 1 divide by 2 So N kita adalah 14 plus 1 divide by 2 Awak akan dapat 7.5 7.5 ni bukan second quartile Ini adalah position Untuk kita punya second quartile Maksudnya dia berada pada Position data yang ke poin kita ada data yang ke keempat, ke keenam, ke kelapan. ke ke Data yang ke-7.5 duduknya di tengah-tengah antara data ke-7 dan data ke-8. Macam mana kita nak kira? So, caranya ambil data yang ke-7, 1.7, tambah dengan 0.5, Darab dengan perbezaan data ketujuh dan data kelapan So perbezaan data ketujuh dan data kelapan Maksudnya kena tolak lah 1.9 minus 1.7 Alright So tolong kirakan untuk saya berapa kita punya Q2 Median kita 1.8 1.8 So inilah value Q2 Okay, so 1.8 memang duduknya di antara 1.7 dan 1.9. Okay. okay, macam mana pula kita nak kira kuartal, third kuartal? So formula untuk kira third kuartal adalah 3 darab dengan n plus 1 bahagi dengan 4. Okay, so 3 darab dengan n kita 14, so n plus 1 15 bahagi dengan 4. So apa position kita punya third kuartal? 3 dah 15 bagi 4. Berapa? Position dia? 11.25 11 Ini belum lagi third kuartal, ini baru position So kat mana third kuartal kita? Third kuartal kita kedudukannya pada data yang ke 11.25 Tetapi kita tak ada data yang ke 11.25 Kita cuma ada data yang ke 11, data yang ke 12 Maksudnya dia duduk di antara So macam mana kita nak cari data yang ke 11.25 Awak ambil data yang ke 11 2.7 awak tambah dengan 0.25 darab dengan perbezaan data 11 dan 12. Okey. Darab dengan perbezaan data 11 dan 12. So kalau awak kira perbezaan di antara data 11 dan 12 ni adalah 1.1. Okey. 3.8 tolak 2.7 awak akan dapat 1.1. So berapa kita punya Q3? Berapa Q3 kita? 2.975. Very good. Thank you. 2.975. Okay. Dan kalau awak check pun memang 2.975 duduknya di antara data yang ke-11 dan data yang ke-12. So ini adalah kita punya third quartile. Ini kita punya second kuartal ini kita punya first kuartal. Okey, apa maksud kuartal-kuartal yang kita dapat ni? Berbalik kepada yang saya terangkan dekat awal tadi. Okey, Q1 dia duduk dekat sini 1/4 daripada data. So Q1 kita adalah 1.175. Okey, so apa maksud dia? Maksudnya 25% daripada data kita nilainya lebih rendah daripada 1.175 manakala 75% daripada kita punya data nilainya lebih tinggi daripada 1.175. Okey kalau kita ada Q2 apa maksud Q2 kita okey Q2 kita 1.8 Q2 duduk dekat tengah-tengah. 1.8. Apa maksud dia maksudnya adalah 50% daripada data lebih rendah daripada 1.8 okey dan another 50% daripada data lagi besar daripada 1.8 okey itu adalah maksud kuartal dan kalau kita ada kuartal yang ketiga 2.975 duduknya dekat sini 2.975 so apa maksud dia maksudnya 25% daripada data kita lagi besar daripada 2.975 manakala 75% daripada data adalah lebih kecil daripada 2.975. So ini adalah apa yang quartile bagi tahu. Alright class. okay. So ini soalan D, soalan E dia suruh kita calculate interquartile range. So formula untuk interquartile range senang sahaja Q3 tolak dengan Q1. So Q3 kita dah cari 2.975 tolak dengan Q1. Q1 kita adalah 1.175. Okay so awak akan dapat interquartile range awak adalah 1.8. Okay so awak akan dapat interquartile range adalah 1. 0.8. Q3 tolak Q1 itu je formula untuk inter range. So itu adalah soalan yang pertama. Alright, soalan yang kedua. Alright. So soalan yang kedua, dia kata the hours spent for watching television in a week by 35 teenagers are shown below. So data-data kat bawah ni menunjukkan berapa jam 35 orang remaja menonton televisyen dalam masa seminggu. Maksudnya kita punya variable adalah hours spent for watching television in a week Jam yang diperuntukkan untuk menonton television dalam masa seminggu Itu variable kita So data kita apa? Data kita bilangan jam lah Ada yang 14 jam seminggu, ada yang 20 jam seminggu Berapa banyak data yang kita ada? Kita ada 35 data kerana dia melibatkan 35 orang remaja. So N kita equal to 35. Soalan yang pertama minta kita draw a stem and leaf plot and comment the shape of the distribution. Okay. So nak draw stem and leaf plot ni adalah caranya adalah awak kena simpan ataupun awak kena put aside the last digit digit satu digit yang paling belakang awak kena put aside ataupun simpan. So kita tanda digit yang paling belakang. Macam ni dia ada satu sahaja digit awak kena tambah dekat depan dia kosong. Okay. So ni kita buang digit belakang dia. Bukan buang lah. We put aside. Okay. Yang mana ada satu digit kita kena tambah kat depan dia kosong. Bukan tambah kat belakang eh. Tambah dekat depan. Okay, so ni digit belakang, digit belakang, digit belakang. Okay, depan dia kita tambah kosong sebab dia satu digit. Okay, so jangan tengok yang warna biru. Warna biru tu dia akan jadi list. Okey, untuk leaf stem and leaf display kita akan ada dua bahagian. Bahagian yang pertama adalah bahagian stem. Okey, bahagian yang kedua adalah bahagian leaf. So yang dekat belakang yang color biru tu adalah leaf. Leaf ada satu digit sahaja. Sekarang macam mana kita nak tentukan stem awak tengok yang depan. Yang depan awak, awak ada beberapa angka. Awak ada satu, awak ada tiga, awak ada kosong, awak ada dua. Ada tak lagi yang lain? Tak ada. Awak cuma ada kosong, satu, dua, tiga. So kita tulis kita punya stem. Kosong, satu, dua, tiga. Okay guys. So now macam mana kita nak tulis leaf dia. So untuk stem kosong, awak tengok dulu dekat yang kosong dekat depan. Okay, untuk stem kosong, kita tengok yang kosong dulu. So, ini kosong, ini pun kosong. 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 Okay, so now bila kita nak tengok leaf, kita tengok yang kita colorkan biru tadi, yang kita put aside tadi, kita susun daripada yang tertinggi yang terendah kepada yang tertinggi so kalau awak tengok yang terendah dekat sini adalah 3 so kita ada 2 3 1 2 so kita boleh tulis list kita 3 3 lepas tu kita ada 4 lepas tu kita ada 5 ya lepas tu kita ada 6 ada 2 6 6 Lepas tu kita ada lapan dan kita ada sembilan. Okay. So settle untuk leaf kosong. Now kita tengok pula untuk, sorry, settle untuk stem kosong. Now kita tengok pula yang stem satu. Maksudnya yang depan dia satu. So ni depan dia satu, yang ini depan dia satu, yang ini depan dia satu, yang ini pun depan dia satu. Ini depan dia satu, yang ini depan dia satu, yang ni satu, yang ni satu, yang ni pun satu. Yang ini satu. Ada lagi tak? Ada. Okay, now kita nak isi leaf dia. Tengok dekat bahagian yang highlight biru. Susun daripada yang terendah ke yang tertinggi. So yang terendah sepuluh. Kosong lah kat sini. Lepas sepuluh kita ada sebelas. Satu. Lepas tu kita ada tiga belas. Lepas tu kita ada empat belas. Right. And then kita ada lima belas. Lepas tu kita ada enam belas ada tak? Enam belas. Enam belas. And then kita ada tujuh belas. Tujuh belas kita ada satu, dua, tiga, empat. So tulis empat kali. Okay. And then kita ada 18, belas. belas kita ada dua. So tulis dua kali. Dan the last one is nineteen. Sembilan. Okay. Settle untuk stem satu. Now kita pergi pula untuk stem dua. Okey, tandakan stem dua. Ini dua. Ini pun dua. Yang ini pun dua. Yang ini pun dua. This one also dua. This one dua. This one dua. Okay, this one dua and this one dua. Okay, now nak tengok leaf dia. Tengok yang paling rendah. So, kita ada dua puluh dekat sini. Dua puluh kita ada satu. Kita ada dua. Ada tak lagi? Ada tiga dua puluh. So, kosong lah leaf dia. So, tiga kali. And then, kita ada next adalah dua puluh satu. Dua puluh satu ada satu. And then, kita ada dua puluh dua. So, dua puluh dua ada satu. Ada dua, ada tiga. Okay, so dua, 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 tiga kali. Okay. And then kita ada 23, 23 tak ada and then kita 24 pun tak ada. Next kita ada 25. So 25 kita ada 1, kita ada 2. So 25 2 kali. And the last one kita ada 27. Tu kat sini. Okay, ada yang tertinggal tak? Ya, 28. Okay. selapan. So Selesai untuk stem dua. Now kita tinggal untuk stem tiga. So, stem tiga kalau awak tengok awak ada satu. Tiga puluh satu ada dua. So, satu satu and the last one is tiga puluh enam. So boleh check cukup tak data awak ada 35. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 cukup. So inilah dia stamp and leave display. Ada soalan tak nak tanya? Macam mana nak lukis stamp and leaf display ni? Faham ada, tak? Lukis. Faham ke? Faham. Faham eh? Okay. Lepas tu dia suruh kita comment the shape of distribution. So kalau awak nak comment the shape of distribution kalau awak tengok Okey data kita ni stem kita ni ada empat kan. Kalau kita pecahkan dia tengah-tengah. Okey. Awak nampak data kita ni banyak di sebelah mana? Banyak di sebelah kiri ke banyak di sebelah kanan? Kiri ke kanan? Kanan. Eh? Sini kiri, sini kanan. Mana lagi banyak? Kiri, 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 kiri. Kirilah. Okay, kiri lagi banyak. So, bila data kita banyak ke sebelah kiri, maksudnya dia memberat ke sebelah kiri, so distribution of the data is skewed to the left. Okay, so dia tanya maksudnya skewed to the left, skewed distribution. So, kita boleh cakap data kita ni skewed to the left. Sebabnya, banyak data di sebelah kiri. Ni orang tak nampak sebab dia melintang melentang, boleh tegakkan. Okay, so itu adalah berkenaan dengan shape of distribution. Okay, soalan yang kedua. Dia suruh calculate the mean and standard deviation for the above data. Okay, nak calculate mean senang lah. Okay, calculate mean senang sebab formulanya hanyalah awak kena tambah semua dan bahagi dengan bilangan data. Okay, so tambah sahaja semua data yang awak ada ni. Okay, data yang awak ada ni 14 campur dengan 31, campur dengan 11, campur dengan uh, 4. Okay, lepas tu awak bahagi dengan bilangan data. So, bilangan data ada 35. Okay, so untuk soalan B, untuk min awak akan dapat, awak tambah semua sekali ni, awak akan dapat 596. Okey, bahagi dengan bilangan data. Bilangan data ada 35, so awak akan dapat min awak adalah 17.0286. Okey, so ni awak boleh check dengan jawapan awak betul ke tak. Lepas tu soalan suruh kita kira standard deviation. So standard deviation ni kelas, dia ada formula dia dan formula dia a bit confusing. Okay, so untuk ungroup data, formula standard deviation adalah punca kuasa, ni bertengok anotai, 1 eh. over n minus 1 darab dengan summation of x square tolak dengan kurungan summation of x kuasa 2 bahagi n. So, ini adalah formula standard deviation. Masalahnya sekarang, apa dia x? X itu adalah data awak. Ni X. Ni data awak. Tetapi dalam persamaan, dalam formula, dia nak X square. So kita kena cari dulu X square untuk setiap X ni. Apa dia X square untuk 14? Maksudnya 14 kuasa 2. So awak tekanlah kalkulator. 14 kuasa 2 adalah 196. Apa catat sebelah ni? 196 Apa dia 20 kuasa 2? 400 Apa dia 17 kuasa 2? Catatlah dekat tepi ni 17 kuasa 2 adalah 289 Sampailah awak dapat X2 Untuk kesemua 35 data Apa yang awak perlu buat adalah Awak kena tambah X2 ni Sebab dekat sini dia tulis summation Hasil tambah X2 So kita kena cari x square dulu baru kita tambah. Okay, so awak akan dapat kalau awak try, awak akan dapat summation of x square awak adalah 12,240. Boleh try eh. Cari dulu x square untuk semua data and then awak, awak tambahkan. Kemudian kelas, apa bezanya summation x square dengan summation x kuasa 2? Dia berbeza. Kalau summation x square ni awak kena kuasa 2 dulu x baru tambah. Tetapi kalau ada kurungan summation of x kuasa 2 maksudnya awak kena tambah value x dulu. X tu adalah data kita ni. Tambah semua data ni baru bahagi eh baru kuasa 2 kan. So kalau awak tambah semua data awak akan dapat 596. Okay. And then barulah awak boleh guna formula standard deviation. So formula standard deviation adalah punca kuasa. Okay. 1 over n minus 1. N ini bilangan data. Data kita ada 35. So 35 tolak 1. Darab dengan summation x square. Ini value dia. 1, 2, 2, 4, 0 tolak dengan summation X kuasa 2. So summation X adalah this one 596 kuasa 2 bahagi dengan N. N kita adalah 35 bilangan data. So boleh tekan kalkulator, selesaikan dulu dalam kurungan. Okay lepas tu punca kuasa awak akan dapat standard deviation awak adalah 7.8421. Boleh check. Okay, menggunakan formula. Okay, and then soalan tanya, find the model value of the data and explain its meaning. Dia tanya apa dia model value, maksudnya data yang mana yang paling kerap berlaku. So kalau awak tengok, mana data yang paling banyak kali berlaku? Kalau awak tengok kat data awak ni. Mana data yang berlaku banyak kali? Awak boleh tengok dekat uh, stamp and leaf display juga lagi mudah. Mana yang berlaku banyak kali? 17. 17. Sebabnya dia ada 4 kali. 1, 2, 3, 4. Paling banyak berlaku. So, model value adalah 17. Okay. Dia suruh explain. Awak boleh bagi tahu. From 35 teenagers, 4 teenagers, Spend 17 hours for watching television. Therefore, 17 is the modal value. So, bagi tahu daripada 35 orang remaja yang kita kaji, empat remaja menghabiskan 17 jam untuk menonton television. That's why 17 jam itu adalah modal value kerana dia paling kerap berlaku. Dalam banyak-banyak value, 17 ni ada paling ramai. Yang tengok TV 17 jam Okay, so itu adalah model Value, soalan yang kedua Okay, and then Kita nak tengok soalan yang keempat Soalan yang ketiga tu benda yang sama Berkenaan dengan stamp and live display Dan juga uh, cari-cari min mode dan media, so boleh tengok Kita tengok soalan yang keempat Okay, the following result Of mini tab output Display the moisture content In percent measurement of 25 wood sample which were determined using gravimetric method. Okay, so data yang diberi kepada awak ni adalah output dari pada Minitab. Minitab tu adalah software di mana output ni dia menunjukkan kelembapan, kadar kelembapan okay, yang diukur pada sampel 25 kayu. 25 sampel kayu Okay So dia menunjukkan kadar kelembapan Tapi kalau awak tengok dekat uh, Output ni Dia bagi awak mean Dia bagi awak standard deviation Dia bagi awak minimum value Dia bagi awak first quartile Dia bagi awak median Dia bagi awak third quartile Dia bagi maximum value Okay dia minta kita construct a box plot representing above data. Box plot ni adalah whisker and box plot. Okay, box and whisker plot. Okay. okay, So box and whisker plot ada dalam video yang saya share hari Isnin. Kalau ada yang belum tengok. Okay, box and whisker plot ni bentuk dia macam ni. Dia ada box, dia ada whisker, whisker tu macam pencawang kat kiri kanan dia okay, dan dekat dalam box ni dia ada satu line tebal okay. So apa dia data-data yang represent by box and whisker plot dekat dia punya whisker yang paling rendah ni whisker belah kiri ini adalah minimum value this one yang ini adalah maximum value of the data. This one. Which ke kiri kanan? Kiri minimum value, kanan maximum value. Kotak ni, vertical line yang sebelah kiri ini adalah Q1. Vertical line di sebelah kanan ini adalah Q3. Dan line tebal di tengah-tengah ini adalah median. So bila awak ada semua value ni, awak sebenarnya boleh lukis box and whisker plot. Okay, kita nak lukis box and whisker plot. Macam mana kita nak lukis box and whisker plot? Yang pertama kita kena lukis number line. Okay, so macam mana nak lukis number line? Awak tengok minimum dan maksimum. Minimum awak 20, maksimum awak 73. So kita akan lukis number line yang kurang daripada minimum lagi besar daripada maksimum. So kita lukis daripada 10 sampai 80. Uh, apa? Uh, number line ni tak kisah suka hati awak. Okey, yang penting dia kena include minimum dan maximum value. Okey. So kita nak lukis uh, daripada 10 ke 80. Okey. So ni 10, 20, tiga puluh, empat puluh, lima puluh, enam puluh, tujuh puluh, lapan puluh. Okay, ni number line. Alright, so sekarang kita nak lukis uh, box and whisker plot. Kita lukis dulu whisker sebelah kiri. So whisker sebelah kiri adalah minimum value. So minimum value dia dua puluh. So whisker dekat sini. Okay. Whisker sebelah kanan adalah maksimum, maksimum 73. So 73 katakan ada kat sini. Ni eh, 73 katakan. Okay. And then kita nak lukis box dia. Box vertical line sebelah kiri adalah Q1. So Q1 kita 36. 36 katakanlah 36 dekat sini. Okay. So box kita yang belah kirinya dekat sini. Okay. Box kita yang belah kanan adalah Q3. So Q3 kita 57. 57 katakan ada kat sini. Okay. So box kita belah kanan kat sini. Okay. Now awak oh, boleh sambungkan semua ni untuk dapatkan box and whisker plot. Okay. Dan satu lagi adalah median. Median adalah 48. So katakanlah 48 dekat sini. So median duduk dekat sini. Dan median tu dia kena garis tebal. Okay. So kita garis dulu satu. Median kat sini and then kita colorkan yang lebih tebal. Okay. Tiba-tiba pula keluar. Okay. So, ini adalah median. So, sekarang dah siap dah awak punya box and whisker plot. Senang je kelas. Okay. Yang ini minimum value dua puluh. Yang ini maximum value tiga puluh eh sorry tujuh puluh tiga. Yang ini Q1. Q1 adalah tiga puluh enam. Yang ini adalah Q3. Q3 adalah 57 dan yang ini adalah median. Median adalah 48. Siaplah box and which plot. Very easy. Okay. And dia suruh kita comment the skewness of the distribution. So untuk kita comment skewness of distribution, awak kena tahu beberapa perkara. Okay. Yang pertamanya, kalau kita punya median berada di tengah-tengah kotak. So katakanlah ini kotak kita, median dekat tengah-tengah betul-betul tengah-tengah. Okey, maksudnya kita punya distribution adalah symmetry ataupun normal distribution. Kalau kita punya median berada di tengah-tengah, so distribution kita adalah normal distribution ataupun data kita adalah normally distributed tetapi kalau median kita dia rapat ke Q1 Q1 dekat sini dia rapat ke sebelah kiri so distribution kita adalah positive skewness to the right kalau kita punya median rapat ke Q1 okay, Q1 kat sini dia rapat ke Q1 so ini adalah positive skewness ini adalah normal positive skewness ni adalah skewed to the right Okay. Kalau kita punya median rapat ke Q3. Ini Q3. So ini adalah negatif skewness ataupun dia adalah skewed to the left. Ha, so awak tengok awak dah boleh tahu dah distribution kita skewed to the right ke skewed to the left. Okay so kalau awak tengok ini dia lebih banyak ke sini. Lebih banyak ke q ke Q3. So disebabkan dia lebih banyak ke Q3, so distribution of our data is skewed to the left. Okay, so this recommend the skewness. So the distribution of our data is skewed to the left. Kenapa? Sebab kita punya median ini lebih rapat dengan Q3 berbanding Q1. Kalau awak lukis betul-betul, awak akan nampak lah yang ini kita punya agak-agak je. Okey dan satu lagi yang awak kena tahu kalau kita punya median rapat ke sebelah kanan rapat dengan Q3 whisker di sebelah kiri ni akan lebih panjang daripada whisker di sebelah kanan Okey kalau kita punya Q, uh, median rapat ke sebelah kiri rapat ke Q1 whisker di sebelah kanan akan lebih panjang daripada whisker di sebelah kiri tetapi kalau kita punya median di tengah-tengah whisker kiri dan kanan adalah sama panjang. Ha itu awak nak cara awak nak check sama ada whisker and box plot awak tu betul ataupun salah. Okay? kalau macam ni kita tengok dia rapat ke Q3 sepatutnya whisker sebelah kiri lagi panjang daripada whisker sebelah kanan. Ini mungkin tak nampak sangat sebab kita main lukis je. Kalau awak lukis betul-betul ikut skala awak akan nampaklah perbezaan di antara kiri dan kanan. Okay, ada soalan tak tentang whisker and box plot? Okay ke semua? Okay, Dr. Alright. Okay, satu lagi last soalan kita nak bincang. Okay, last soalan. Ini masih lagi ungroup data, data yang tidak terkumpul tetapi dia diletakkan dalam table sebab apa dia diletakkan dalam table kerana dia melibatkan frekuensi yang ramai banyak. Mel data ni melibatkan 150 orang. Maksudnya kita ada 150 data. Kalau 150 kalau macam yang tadi ni ada 14 data. Okey senanglah kita boleh tulis macam ni. 35 data pun kita masih lagi boleh susun macam ni. Tapi kalau 150 data agak penat untuk kita susun. Okay, so kalau awak tengok dekat sini, dia tulis The table below shows the distribution for the member of children registered for a particular factory's family day by a total of 150 parents. Okay, so 150 orang parents ni dia datang kat family day dan dia daftarkan berapa bilangan anak yang dia ada. So ada yang tak ada anak, ada yang tak ada anak kosong, ada yang hanya ada satu anak, ada yang ada dua anak, ada yang tiga anak, ada yang empat anak, ada yang lima anak. Okay. So yang tak ada anak ada 30 orang. So kalau kita nak senaraikan kita kena tulis kosong, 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 kosong sampai 30. Penat lah. Lepas tu kalau kita nak senaraikan yang ada satu anak ada 25 orang. Satu, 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 satu sampai 25. Penat lah. That's why diletak dalam bentuk table. Tetapi selalu sangat bila ungroup data diletakkan dalam bentuk table macam ni Bila exam ramai student yang keliru Saya nak tanya awak Data awak yang mana satu? Yang atas ke yang bawah? Data awak yang mana satu? Atas ke bawah? Boleh main bunga api Yang atas ke bawah awak punya data? Bawah. Bawah? Atas. Yang A, yang atas kelas, bukan yang bawah. Yang bawah ini adalah frekuensi. Sekarang ni, yang kita punya study ni adalah berkenaan dengan number of children. Number of children. Number of children ada yang tak ada anak, kosong. Ada yang ada anak, uh, seorang anak satu Yang ada dua orang anak, dua Yang ada tiga orang anak, tiga Yang ada empat, empat Yang ada lima, lima Yang bawah ni adalah frekuensi Yang tak ada anak, ada 30 orang Yang ada satu anak, ada 25 orang Yang ada dua anak, ada 45 orang Ini frekuensi Data kita yang atas ni Itu yang selalu sangat student keliru So you need to be careful You need to know Apa you punya data Okay. Apa you punya data yang mana satu frekuensi bila table macam ni selalu sangat student keliru. Dia tak ambil yang atas, dia ambil yang bawah. Alright class. So now soalan minta kita cari mean, mode dan median. So untuk ungroup data yang telah pun diletakkan dalam jadual macam ni, untuk kita cari kita punya purata mean, okay, formulanya adalah summation tambah frekuensi darab dengan data bahagi dengan jumlah frekuensi. So frekuensi darab dengan data okey tambahkan so 30 darab dengan kosong tambah frekuensi darab dengan data 25 darab dengan 1 tambah frekuensi darab dengan data 45 darab dengan 2 tambah frekuensi darab dengan data 25 darab dengan 3 tambah frekuensi darab dengan data 15 darab dengan 4 tambah frekuensi darab dengan data 10 darab dengan 5 bahagi dengan jumlah frekuensi jumlah frekuensi awak kena tambahlah frekuensi ni ataupun semua sekali ada 150 orang parents so data kita ada 150 okey so awak akan dapatlah awak punya mean Min awak, awak akan dapat sama dengan dua. Boleh try eh. Boleh try. And then mode. Mode adalah data yang paling kerap berlaku. So kalau awak tengok dekat sini, yang mana satu merupakan model value. Yang mana satu merupakan model value. 2 2 Thank you. Kenapa 2? Kerana daripada 150 orang yang ada dua anak yang paling ramai, 45 orang ada dua orang anak. So, model value kita adalah 2, bukan 45. 45 itu adalah kadar kekerapan. 45 orang ada dua orang anak. So, model value itu adalah data. awak Datanya adalah 2. Okay, berhati-hati. Selalu yang ni memang selalu student salah lah. Okay, dia akan bagi 45. Berapa model? 45. 45 tu bilangan. Bilangan dia berlaku. Value-nya apa? Datanya apa? Datanya dua. Dua orang anak. So, itu model. Okay, median. Okay, median. So, untuk kita cari median untuk data, kita kena tahu position median. Median ni dia sama dengan kuartal number 2 dia sama dengan Q2 so nak tahu position median formulanya adalah n plus 1 divide by 2 so n kita adalah 150 okey bilangan data kita 150 tambah 1 bahagi dengan 2 awak akan dapat 76 okey sorry betul ke awak akan dapat 75.5. Okay. So, 75.5 maksudnya median value adalah pada data yang ke-75. Okay. So, macam ni kita nak tahu data yang ke-75. Okay. Kita kena susun data kita mengikut turutan kan. Daripada kecil ke besar. So, kalau awak susun kosong ni, kosong ni ada 30. So, awak akan susun kosong ni sampai lah 30. So kosong ni adalah data yang pertama sampai data yang ke-30. And then awak akan sambung dengan 1 25. Okey. So selepas data yang ke-30 adalah data yang ke-31 sampailah data yang ke-55 sebab 1 ada 5. So macam mana cara yang mudah adalah awak kena tulis your cumulative frequency frekuensi terkumpul. Macam mana kita nak lukis, uh, tulis kumulatif frekuensi. Ambil frekuensi yang pertama tulis tiga puluh. Next frekuensi awak tambah. Dua puluh lima campur tiga puluh adalah lima puluh lima. Empat puluh lima campur lima puluh lima adalah seratus. Dua puluh lima campur seratus adalah seratus dua puluh lima. Lima belas campur seratus dua puluh lima adalah seratus empat puluh. Sepuluh campur seratus empat puluh adalah seratus lima puluh. Kalau awak tengok, the last cumulative frequency ni adalah total frequency. Apa maksud dia? Maksud dia, sampai sini awak ada tiga puluh data. Sampai sini awak ada lima puluh lima data. Sampai sini awak ada seratus data. So, dekat sini adalah data yang ke puluh enam hingga data yang ke seratus. Sekarang kita nak data yang ke-75. So data kita yang ke-75 berapa kelas? Berapa data kita yang ke-75? Dua. Dua. Apa maksud dia? Tak fahamlah. Okay, data kita yang atas ni kelas. 0, 1, 2, 3, 4, 5. 0 ada 30. Kalau saya tulis 0, 0, 0, 0, 0 sampai lah 30. Tambung data yang ke 31. 1, 1, 1, 1 sampai lah 25. So ini adalah data yang ke 55. Data yang ke 56 dia start dengan 2. 2 ada 45. 2, 2, 2, 2 sampai 45. Okay, so ni data yang ke 56. Data yang ke 57. So data yang ke-75 dia duduk dekat sini. Maksudnya data kita yang ke-75 adalah 2. Okey, tambah dengan 0.5 darab data yang ke-76 tolak data yang ke-75. So data yang ke-76 pun dekat sini juga. So data 76 apa? Data yang ke-76 pun duduk dekat sini juga. Sebab sini sampai 100. So, data yang ke-76 apa kelas? 2. Dua. 2. Dua. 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 Tolak dengan data yang ke-75, 2. So, ini adalah awak punya median. Okay. So, 2 tambah dengan 0.5 darab kosong. So, median awak adalah 2. A bit mengelirukan. Kenapa a bit mengelirukan? Sebab... Data yang diletakkan dalam table ni Dia tak susun macam ni Kalau dia susun macam ni Kita nampak datanya Sekarang dia tak susun macam ni Dia letak dalam table Kalau dia nak susun Penas Dia kena tulis Kosong, kosong, kosong Kosong, kosong, kosong Kosong, kosong, kosong Sampailah jumlah frekuensi ni 30 Lepas tu dia kena sambung pula Satu, satu Satu, satu, satu Satu, satu, satu Sampailah frekuensi Satu, dua puluh lima Lepas tu dia kena sambung pula dua, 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 dua sampai lah frekuensi dua ada empat puluh lima. Susah nak tulis. So dia tulis dalam bentuk table tapi bila tulis dalam bentuk table ni selalu mengelirukan. Okay kelas. So selesai mean, mode dan median kita dah cari. Mean dah cari, mode dah cari, median pun kita dah cari. Okay so selesai soalan A. So sekarang dia suruh kita interpret the median obtained in A. Okay, ni awak just beritahulah. Okay, uh, 50%. Okay, so median dia adalah Q2 duduk dekat tengah-tengah. Okay, median kita dua. So 50% daripada uh, total parents ada anak yang kurang daripada dua and another 50% uh, another 50% of the parents ada anak lebih daripada 2 so itu how to interpret median median itu tengah-tengah right soalan B dan soalan C dia kata by using the measures of central tendency in A okay in A tadi kita dah kira mean mod dan median central tendency mean kita 2 mod kita 2 median kita pun 2 sekarang dia suruh kita determine the shape of distribution so ingat tadi kita cakap kalau mean sama dengan mode sama dengan median apa dia kita punya shape of distribution Kalau mean lagi besar daripada mode dan median, kita punya distribution adalah skewed to the right. Ataupun positively skewed. Next. Kalau kita punya mean lagi kecil daripada median, lagi kecil daripada mode, lagi kecil daripada median, kita punya distribution skewed to the left ataupun positif sorry ataupun negatif skewness kalau kita punya median kalau kita punya mean sama dengan mode sama dengan median distribution kita macam mana normal yes kita punya distribution It is a normally distributed. Okay, mean sama dengan mode, sama dengan median, maksudnya distribution kita adalah normal. Normally distributed ataupun symmetry. Okay, dia suruh kita guna central tendency. Central tendency adalah mean mode dan median untuk kita tentukan shape of distribution. So disebabkan mean mode dan median kita sama, makanya distribution kita adalah normal distribution. Okey ke kelas? Boleh ke tu? Boleh. Boleh doktor. Boleh doktor. Alright. So uh, yang mana yang saya tak sempat bincang hari ni saya akan share jawapan nanti. So if you have any problem tolong bagi tahu saya segera. Jangan tunggu sampai akhir-akhir masa nanti bila nak dekat-dekat test dekat-dekat final nak tanya. Okay so please tengok semua video yang saya share. Okay so itu saja. Untuk kelas kita hari ini insyaAllah nanti kita akan sambung minggu depan Okay so uh, jangan lupa tentang uh, individual assignment Okay dia punya duty adalah week yang ketujuh pada hari Ahad minggu depan Okay so itu saja untuk kelas hari ini Terima kasih Assalamualaikum Waalaikumsalam Thank you doktor. Assalamualaikum. Thank you doctor Terima kasih Thank you doktor. Thank you. Bye. Bye bye doktor. Thank you doktor. Bye. Sama. Jumpa lagi doktor. Alright.